bodoh, skontol. Hei. Bagi bol. Bagi nanti apa nanti? Cikgu benda kan? Cikgu vocational. Hai. Kalau hari Ahad baru ni kita jam blok, tapi kali ni nanti masih ada yang tanya, oh apa motor dia? Amat ni aku tegang kan. Motor dia kelas ni tercabut. Ni nampak ni, rebate ni tercabut. Kau jangan berani-berani dah komen kat bawah tanya kenapa motor dia ni tercabut. Okey. Tak marah, gigi kancing gigi. Kau nak lakkan aku kelempang kau orang. Cakap pun dah kancing gigi. No. Datuk dah. Ni kan, ni kau nak merosokkan gam aku. Bertanding. Boleh. Baik. Boleh. Belanja nyoh kali. So dia belanja. Mana? Freestyle, go flex. Flex. Aduh, so kita dah nak gerak. Kau kenapa bawa oi suku? Nampak benda. Nampak ah? Motor cikgu pening. Cikgu orang pening. Power bank siapa? Power bank I. I punya nyoh power bank. Tak panggil kau? Apa buat kereta macam orang tak ada kaki? Right. Motor tak ada. Tak right. Masih kita dah nak gerak balik. Sebabnya motor pun tak lampu. Kita gerak awal lah. Okey tak? Lam! Kalau kau nak tahu, motor aku daripada Langkawi tu bunyi macam ni yang sampai hari ni. Jahat tak? Mana ada duit nak bagi motor? Mak rempit, biasalah. Kalau kau nak tahu Ayah ni jangan tak ranggi. Kau tengok dia punya magat. Kau tengok dia punya seluar. Tapi bila dia nak ranggi, laju ni. Balik ni laju ke tak? Balik ni laju ke tak? Kita balik tengah hari, memang aku saja planning ni. Ada tak ke arena tu lepas dulu. Kenapa muka kau macam saya? Ada saya. Oh, okey. Mana motor first standard? Lepas ada timpai kau mau malu bang kena timpai. Ni motor siapa? Pinjam motor orang bang. Tak ada dah. Tak ada dah. Dedek, mana dedek? Weh, kenapa bawa dedek kau tu macam muka kau? Ada aku. Kalau kau nak kenal tu saya dulu. Six pack bos. Mana six pack? Borai lah ke? Wow.
Ni. Hai, okey. Sekarang ni aku ada kat Gambang. Sebenarnya kalau kau tengok video tadi, ada tiba-tiba hilang kan. Itu GoPro jatuh. Aku fikir dalam kepala otak aku duit, konten. Sekarang ni alhamdulillah GoPro dah jumpa. Lepas ni tak ada record atas motor rekod. Anjing je. Bodoh. Tak ada orang tanya motor siapa. Senang sikit, aku malas nak awas. Siapa lagi tak ada ni? Ramai lagi ke? Ramai. Kau kenapa kau tinggal? Kau kenapa kau tinggal? Aku tolong orang. Kau kena tinggal lah. Aku tinggal. Oh, mana pandai je bisa tembus. Kau tengok rambut dia. Bujas kah ada. Kau tengok rambut dia. Tajak rambutnya. Tajak. Lagi sekali. Dia kena marah. Ada orang kena marah. Kau pula ni, CDI. Api tak sama. Itu bila masuk yang original kena dia jadi pula. Dia jadi tak apa. Aku dah cakap dah, kau degil. Wiring lah. Wiring lah. Marah dia. Ni tak sekirah ni. Tak sekirah maghrib. Kena kawan sendiri. Aku memang jarang jumpa ni. Ni jarang jumpa ni. Kau masih biasa ni. Macam mana dia buat masuk ni? Aduh. Tayar buka ada? Tak. Kau ni memang bagi lah. Anjing betul lah. Payah. Kita sekarang berada dekat dalam TylooRacing punya TV. Aku nak gelak benda ni. Nanti kena kat aku, nanti buruk muka aku. Hampa hatian. 2 biji. Sudah. Ni dua-dua atas ni. Dua-dua muka atas ni. Nampak. Mana memang 2 orang dia yang muka jam. Nah. Dua-dua selenga. Kau dah rasa dah jual pula siap. Itu kau gelakkan dia. 2 biji. 2 biji. Sampai sakit dada. Waktu bajet sakit dada, bos. Tak aku pakai tali. Yang beri setai. Awak je ingat. Nak berjual vlog ah. Ha. Adalah rezeki baru kan. Nak nyenyah sikit. Cerita kita orang dah nak habis. Cerita kita orang dah nak habis. Aku mana nak kerja nampaknya nak balik kena beli magnet. Saya magnet kau? Magnet kau kenapa? Maknanya kali ni pergi ride, aku pula rasa tak ada lampu.